Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita ubah angle sekejap ya. Okey, ni angle sebenar. Okey, hai, Assalamualaikum. Salam Syawal yang ke-10 pada semua sahabat-sahabat KL. Alhamdulillah kata hari ni dapat juga kita ke udara kan, bersama-sama selepas kata hampir seminggu KL tak ke udara. Rasa hampir seminggu, mana seminggu lah ni. Okay. So KL ucapkan terima kasih kepada semua yang sentiasa tanya khabar kan. Waalaikumsalam. Hai Kak Pura. Okay, Alhamdulillah Kak Pura ada ni. Okey, sentiasa tanya khabar dan ramai kenal-kenalan KL ucapkan takziah atas kata pemergian arwah ayah Jumaat lepas kan. Terima kasih banyak-banyak, Alhamdulillah. Oh, salam raya ke-12 ya. Kenapa ya saya baca 10 tadi? Terlupa. Kan saya memang selalu lupa masalah tarikh ni kan. Okey, Alhamdulillah Kak Pura. Nak kata happy, orang kata apa, kita have to lah, kita kata kita kena strong lah. Bukanlah kata happy tapi strong lah kan. Ada juga yang tanya saya sebab saya cepat, diorang nampak saya cepat recover. Jadi saya cakap bukan sebab saya orang kata apa tak it's like macam berkabung kan. Okay, tapi ialah kita ni manusia biasa, orang biasa, orang kebiasaan kan. Okey, jadi sedih memang sedih. Memang siapalah yang tak sedih kan arwah ayah sendiri pergi kan. Ayah sendiri pergi, tapi orang kata apa, Alhamdulillah Allah bagi satu kekuatan pada saya, pada family, kekuatan dalam menempuhi semua berita apa, orang kata apa, especially orang kata apa, pemergian ayah ni lah. Alhamdulillah, sebab mungkin kita dah dimaklum awal, maksud kata sebab ayah pun, arwah ayah dah pakai bantuan pernafasan kan. Bila dah pakai bantuan pernafasan, doktor pun dah bagi tahu condition dia kan, dah bagi tahu condition dia macam mana, kalau buka alat pernafasan apa efek dia. So kita dah boleh terima lah kan, kita kata inilah yang terbaik untuk arwah kan. Alhamdulillah juga sebab kita ni adalah orang-orang yang belajar dan tahu sebersikit ilmu agama. Jadi kita redha, kita pasrah kan, kita pasrah sebab kita tahu ada kehidupan selepas kehidupan di dunia, kita tahu ada kehidupan seterusnya. Dan jadi yang paling utama, yang paling penting pada KL sendiri adalah kehidupan selepas ni. Itulah kehidupan hakiki kan, kehidupan hakiki yang mana makna kata kita tahu dunia ni akan macam mana pun dia akan berakhir. Okey, macam mana pun dia akan berakhir, macam mana pun dia akan orang kata apa, kita tak muda tua kan, maksudnya tak sekarang akan datang, kita akan pergi. So maksud kita dah notice dah benda tu. So yang paling utama adalah kehidupan di alam sana, kehidupan yang hakiki kan, kehidupan yang hakiki yang sebenarnya kita kena ambil berat, which is sebab tu yang kata kita bila ada ilmu agama, insyaAllah bila ada ilmu agama kita lebih mudah menerima, kita cepat reda, kita sabar kan, kita boleh strong kan, sebab kita ada Allah, that's why kita strong. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, semoga ditempatkan bersama dengan orang-orang beriman. Amin. Terima kasih atas doa. Alhamdulillah. Okey, jadi itulah yang paling utama. So sekarang ni kami adik-beradik memang orang kata apa, sedang giat untuk orang kata banyakkan sedekah, bagi apa, pahala kebajikan, pahala sedekah untuk arwah. Itulah yang kami mampu buat. That's why yang paling penting dalam kita mendidik anak tu sebenarnya adalah kita sebenarnya nak mendapatkan anak yang soleh kan, itu paling penting. Sebab anak-anak yang soleh ni dia ada 3 perkara yang kita akan bawa bila kita pergi nanti. Itulah antaranya anak yang soleh kan, first kali adalah sedekah jariah. Itu penting. That's why dari sekarang ni kita kena banyakkan bersedekah. Okey, tajuk petang ni dia ada kaitan juga dengan sebenarnya bab sedekah ni. Okey, ada kaitan dengan bab sedekah. So sedekah itu antara benda yang paling utama
pertama kan yang mana pahalanya sentiasa mengalir, yang membantu orang kata menyejukkan kepanasan kubur tu, kubur kita nanti. That's why sekarang ni kita kena banyakkan sedekah. Kita jangan expect nanti anak-anak kita tolong sedekahkan bagi pihak kita, jangan. Kerana sebenarnya sedekah yang terbaik adalah sedekah yang kita buat sendiri. Masa kita hidup sekarang ni, masa kita tengah hidup, dan sedekah yang mana kata kita ni sebenarnya adalah untuk mengelakkan kefakiran. Kita berusaha untuk sedekah, kita usaha nak kaya melalui kata memperbanyakkan amalan sedekah. So itu antara sedekah-sedekah yang bagus sebenarnya. Maksudnya yang kita sendiri buat. Tapi itulah orang kata kalau duit tak banyak kan, macam mana kita nak sedekah banyak. Sebenarnya tak perlu tunggu kaya. Kalau kita nak kaya, sedekahlah. Kan kalau kita nak kaya, kita sedekahlah. Yang seterusnya yang kata sebagai dikatakan sebagai pahala yang sentiasa mengalir adalah ilmu yang bermanfaat yang kita kongsikan. That's why kata hari ni KL ada satu kekuatan untuk adakan live ni, sebab KL faham kan ilmu apa yang KL sampaikan hari ni, insya-Allah kan ilmu-ilmu yang bermanfaat ni kan moga bila kata dipanjangkan dipanjangkan, kita pun pakai share. Ini adalah salah satu orang kata saham-saham yang kita akan bawa ke alam sana kan antara saham-saham kita nanti. That's why apa sahaja ilmu yang kita dapat ni, sharing sebanyak mungkin, biar ramai-ramai dapat maklumat, biar ramai-ramai dapat manfaat sebab ini adalah cabang-cabang sedekah kan Yang ketiga adalah anak yang soleh, doa daripada anak-anak yang soleh. So semalam saya dah dengar Ustaz Nur Hisham bagi ceramah dalam live semalam kan apa ni berkenaan dengan anak soleh. Anak soleh bukan anak derhaka, anak derhaka bukan anak soleh. Dia tidak ada kaitan kan jadi begitulah. Maksud kata sebab tu kenapa saya petang ni saya boleh buat live kan sharing sharing pun orang kata apa sedekah juga kan sebab tu apa sahaja yang kita tahu kita sampaikan. Kadang-kadang kita tak tersampai melalui kita sendiri. Kita tak ada setengah orang dia rasa dia macam tak pandai bercakap, dia tak ada pengalaman sangat, dia tak ada kekuatan, dia malu nak buat live mungkin. Jadi apa yang kita boleh bagi orang kata apa menggunakan kelebihan dan kemampuan kita adalah melalui sharing. Tak apa, kita share sahaja. Orang kata apa live ni pun dia berpanjangan kan maksudnya kekal dekat situ. KL memang simpan dekat sini dan juga KL save dekat KL punya channel YouTube. You all boleh pergi dekat CDM Suhairi Elda channel YouTube, boleh juga subscribe. So whatever yang KL share memang KL akan masukkan dalam channel. Okay, Waalaikumsalam. Alhamdulillah semua. Okay, jadi sedekah tak semestinya duit. Ya betul, sebenarnya sedekah tak semestinya duit. Tetapi jika ada duit untuk kita sedekahkan juga, itu adalah orang kata apa lagi bagus. Sedekah ni senyum pun sedekah, kerana tolong orang sedekah, kita tolong alihkan kita share macam ni pun sedekah kan ya betul, memang dia tak menggunakan sesian modal. Okay, tapi macam orang kata apa yang orang kata sedekah yang afdal tu juga adalah sedekah yang memberi orang makan kan memberi orang makan tu maksud kata dia juga dia memerlukan modal lah kan dia perlukan modal untuk kita beli makan ataupun buat makan kan untuk kita sedekahkan. Dan macam hari ni kan duit apa sedekah-sedekah yang orang dapat, orang bagi untuk arwah dan juga sebahagian daripada duit-duit arwah kan harta pusaka RM2 lah especially kami adik-beradik dah pakat kan untuk beli papan rehal kan untuk beli mushaf Al-Quran untuk kita letak dekat tempat tahfiz, pusat tahfiz, tempat masjid dan sebagainya. Sebab apa? Sebab orang kata apa selagi mana selama mana orang mengamalkan, maksud menggunakan rehal tu, Al-Quran tu kan selagi itulah kata pahalanya mengalir. Jadi kita nak benda-benda yang sentiasa orang kata apa ada aliran. Okay, aliran pahala macam ni. That's why kata memang sedekah tu tak semestinya duit. Tetapi nak beli Quran sekarang tak murah. So, Quran sekarang RM60, RM80, even beratus-ratus pun ada sekali yang dengan tadabbur. It's not tadabbur lah, tapi dia macam ada terjemahan dan sebagainya. Kan jadi
dia kaedahnya adalah pelbagai. Okey, jadi maksud kata jika kita ada selagi mana kita berpeluang untuk rebut peluang yang ada untuk bersedekah, dan kita ambillah peluang tu. Kan doakan untuk orang pun okey kan, sedekah duit, sedekah dan sebagainya. Bayangkan saya macam rasa kagum sangat. Rasa kagum sangat dengan Ustaz Bilio. That's why kan macam sekarang ni Kak sendiri pun rasa macam kuat sangat untuk bantu tim. Okey, bantu tim berniaga kan, produk-produk yang KL ada, produk HIO yang KL ada kan, kita ada macam-macam, termasuklah kata inilah Kozuma, eyeliner, semualah yang kami ada kan. Untuk apa tahu? Untuk kita buat duit. Saya punya aim memang sangat kuat mengatakan macam ni tau. Nak bantu semua tim, nak bantu especially tim-tim under saya untuk apa? Untuk kita berduit. Biar kita ada banyak duit. Sebelum ni dengar juga orang meninggal, tapi bukanlah kita terasa juga, bukan terasa begitu mendalam, tapi kita rasa macam meninggal dah orang ni kan terasalah kehilangan tu. Tetapi tak sama dengan bila kita kehilangan orang yang kita sayang, ayah sendiri. Jadi kita ni sebagai seorang anak, kita rasa macam apa lagi yang aku boleh bantu ayah kan. Ya Allah, tolonglah ya Allah kan. Setiap kali doa Kak selalu menangis kan. Setiap kali doa waktu lepas solat dan sebagainya, Kak akan sentiasa menangis. Sebab apa? Bila kita talk to Allah, ya Allah kan, Engkau selamatkanlah sekujur tubuh yang membesarkan aku ya Allah, yang beri aku makan, adik-beradik, jaga aku, ayah aku sangat bertanggungjawab ya Allah. Dia sediakan segala-galanya, dia mendidik kami ya Allah. Janganlah engkau panaskan kuburnya. Terimalah amalannya ya Allah. So memang selagi boleh, apa sahaja yang kita mampu buat untuk kebahagiaan dia di alam sana, memang buat. Sebab tu KL kan hari ni disebabkan oleh terasa yang amat mendalam disebab kehilangan orang yang tersayang ni, KL rasa macam KL bertanggungjawab dengan tim untuk bantu selagi boleh. Kerana selagi boleh untuk apa? Untuk kita sama-sama berduit. Sebab nak bagi tahu, bila ahli keluarga kita meninggal, okey, maksud kata kita yang bertanggungjawab ke atas apa sahaja orang kata apa, expenses dan sebagainya. Duit memang nak pakai banyak. Semasa dia sakit, masa sakit duit pakai banyak, masa meninggal pakai banyak. Kita jangan expect ada orang sedekah. Kita tak akan tahu ada ke tidak orang sedekah, banyak ke sikit orang sedekah. Kalau banyak alhamdulillah, tapi kita tak boleh nak jangka benda tu. Boleh tak save life ni? Boleh. InsyaAllah Kak El akan save life ni okay. So Kak El akan kekalkan kat situ. Nanti Fatin boleh share je ya. Okay. Jadi apa orang kata, memang kita nak itulah, guna duit tu banyak. That's why Kak El rasa kita yang ada hari ni dengan tulang pak kerat, dengan kudrat yang ada, kita tak boleh excuse. Okay. Jangan bagi excuse dekat diri kita sendiri kan, hanya kerana kita tak tahu, hanya kerana kita tak nak belajar, hanya kerana kita tak nak buat some improvement untuk diri kita sendiri. Okay. So bila kita ada orang kata apa, dalam mindset kita ada perkataan macam tu, sebenarnya kita ni tergolong dalam golongan orang-orang yang tak ada matlamat. So KL kan, tak apalah. Kalau bagi tim KL sendiri, KL adalah orang yang bermatlamat. So bila bermatlamat, kita jadi kuat untuk kita jadi kuat untuk all out. Kita jadi kuat nak berniaga, kita jadi kuat nak berusaha, kita jadi lebih kreatif kan. Jadi bila kita jadi lebih kreatif kan, dalam keadaan macam mana ribut taufan pun, kita jadi strong, kita jadi kuat kan. Kita jadi macam cepat recover kan. Sebab tu macam ada juga orang tanya KL, tak sedih ke? Yes, sedih, tapi takkan kita nak meratap 24 hours, betul tak? Kerana ada masanya kita bersedih, ada masanya kita kena move on, kerana kita yang hidup ni, kita kena move on. Kita kena faham macam arwah KL, ayah KL kan, arwah KL katanya arwah ayah KL, dia pergi dalam keadaan dia zero hutang. Okey, dia tidak meninggalkan sedikit beban pun dekat kami. Kerana walaupun 1 sen, bayangkan dia sudah buat preparation ni
semasa dia orang kata apa, muda lagi. Kan dia tidak ada satu pun hutang, sesin hutang. Kan yes, hidup mesti teruskan. Jadi kita rasa macam terharu tau. Kita sebagai anak kita rasa terharu, ya Allah, ini punya ayah aku buat. Patutlah dia tak nak bermewah sangat, dia sekadarnya. Sebab apa? Sebab dia tak nak membeban kita. Kan takut nanti bila dia meninggal, kalau dia ada banyak hutang, ramai yang datang menuntut. Kan harta pusaka yang ditinggalkan, kan sesin pun tak boleh kita nak rasa sebagai anak. Kan jadi sebab tu kan kenapa Kak El kuat hari ni, kenapa Kak El selalu pesan dekat tim supaya kuat. Kita kena kuat. Ingat, kita hutang ada banyak lagi, komitmen kita begitu banyak. Kita pun tak nak sebab kita tak nak hutang. Kan tapi normal lah perkataan hutang tu, tetapi kalau boleh kita nak sebut pasal komitmen supaya dia sedap sikit didengar. Okey, jadi kita ada banyak sangat komitmen yang kita belum selesaikan lagi. Okey, kita jangan jangan kita anggap kita akan meninggal masa usia-usia emas esok. Belum tentu. Ramai je orang meninggal di usia sekarang ni. Okey, di usia sekarang. Bila meninggal di usia sekarang, okey, bila meninggal di usia sekarang, maaf ya, anak-anak ada kat sini. Okey, okey, jadi bila meninggal kita di usia sekarang, apa yang kita tinggalkan untuk anak-anak kita? Okey, elok-elok kan elok-elok anak kita ni sedih dengan orang kata apa, pemergian kita. Tiba-tiba selang seminggu berduyun orang datang kan berduyun orang datang nak collect hutang, nak tuntut hutang. Kan kita saving dekat anak pun tak tinggal banyak. Kan tak tinggal banyak. Tiba-tiba orang nak tuntut hutang. Elok-elok anak ni nak merindui kita, tiba-tiba jadi rasa satu bebanan. Kan rasa jadi, ya Allah, kenapa mak aku ni, bapa aku ni tinggal banyak hutang. Dah jadi hilang solehnya, malah pula dia nak mendoakan kita. Mana kita nak tahu? Betul tak? Jadi sebab tu kan macam kita bila tengok ayah, arwah ayah punya akaun, saya rasa macam, ya Allah, kan ayah. Sampai tengok buku akaun tu kami menangis. Kan menangis kami tengok, ini rupanya ayah tinggalkan untuk kami. Sanggup ayah pakai towel lusuh. Kan sebab apa? Sebab dia kata kalau beli pun membazir. Kan tak payah, boleh pakai. Sebab dia ambil iktibar kehidupan Nabi. Kan Nabi baju koyak-koyak pun dijahit lagi selagi boleh pakai. Itulah ayah KL, selagi boleh pakai. Kan selagi boleh guna. Kan selagi boleh jaga benda tu supaya jangan rosak, jaga. Macam tu. Jadi sebab tu kata preparation dan bersifat tanggungjawab arwah ayah ni menjadikan kami begitu merindui dia. Kan banyaklah nasihat dia sampai kami yang kadang-kadang memang ada kalanya kami tak boleh nak move on, tapi kita terpaksa kuat. Kan that's why kata tajuk petang ni kan rintihan peniaga online. Kak El faham sangat ramai orang bila bila sale tak banyak kan bila stok produk stok banyak dekat rak, bila orang kata apa tak ada orang like, bila tak ada orang komen, apatah lagi PM kan apatah lagi PM, bila tak ada orang nak beli dalam sebulan kita target 10,000 tak sampai sale kan memang kita akan rasa orang kata apa, rasa frust, memang rasa sedih, terkesan tengok live kan mudah-mudahan orang kata apa kita dapat sesuatu, dapat iktibar kan daripada apa yang kita dengar hari ni sebab Kak El sendiri pun belajar kan daripada arwah. Alhamdulillah kan banyak sangat Kak El belajar. That's why katakan orang kata apa, that's why kata memang kita sedih kan memang kita sedih kan memang kita sedih orang kata apa bila tak ada orang like, tak ada orang komen kan memang kita rasa sedih. Sampai kata bila tengok pula orang lain sale mencanak-canak, ada yang 5,000 sehari, ada yang 1,000 sehari, ada yang sebulan 100,000, kita rasa macam apa yang tak kena. Kita start menyalahkan diri sendiri. Kan memang ada ramai sangat peniaga-peniaga dia expect ataupun newbie, kita katakan sebagai newbie lah orang-orang yang baru berniaga, dia punya expectation bila join business dengan tak kisahlah company yang hebat ke apa ke, dia akan kena terus tempias tu, dia akan dapat terus. Kadang-kadang kita ni sebagai peniaga ni kadang-kadang kita lupa bahawasanya majikan kita tu Allah kan majikan kita bukan syarikat.
majikan kita bukan leader kita. Kan mereka tu pengantara saja. Tetapi kita terlupa kadang-kadang ni, kita terlupa Allah tu kan di tempat pertama kita lupa. Kan that's why bila kita terlupa benda yang paling utama menyebabkan kita tersekat. Jadi sekatan tu banyak. Okay, so itu secara spiritual lah. Kerana spiritual, that's why kan kalau Kak El nak share hari ni semua memang tak sempat lah, sebab kita pun live kita nak setengah jam je, tak payahlah lama-lama kan. Petang ni banyak lagi kerja ya. Okay, jadi apa orang kata, jadi kita tengok dari segi teknikal kan maksudnya teknikal dan spiritual dia gabungan. Okay, dia adalah gabungan kan okay, main sama-sama. Okay, dia gabungan, dia mesti bergabung. Okay, so macam tu juga kalau kata kita ambil hari ni dari sudut kata teknikal, so kita kena faham kan kenapa sel kita kurang memberangsangkan. Kadang-kadang kita ni ada ilmu, tapi ilmu kita ilmu 10 tahun sudah, ilmu 20 tahun sudah, yang mana kata tak praktikal dengan zaman sekarang. That's why kita kena sentiasa upgrade ilmu. Even KL sendiri dah 14 tahun bersama dengan HIO, KL masih lagi upgrade. Kerana belajar dengan orang baru. Kerana KL belajar dengan Tuan Effie. Tuan Effie baru 5 tahun dalam bisnes. KL 14 tahun. Tetapi KL establish guna ilmu lama. Okay? Guna ilmu offline. KL tak ada langsung orang kata apa? Kepandaian ilmu online. Okay? Ada sikit-sikit, tapi orang kata bukan satu pembelajaran yang official. Kan main-main cukup-cukup macam tu je. So dia tak jadi. Kan that's why kita kan ilmu ni kita kena upgrade. Kan sebab ilmu especially ilmu online. Ilmu online, ilmu IG kan ilmu page ke whatever. Okay, whatever lah, ilmu marketing, ilmu advertisement, dia ada cara dia. Kalau sekarang ni musim PKPB ni, kita memang main online je, dan kita kan hanya mengharapkan up status saja. Kita hanya up status kan dan status kita pula kita tak belajar cara macam mana kita nak menulis. That's why penting kita belajar copywriting. Okay, dan bila kita tak belajar cara menulis, kita tak menyelitkan beberapa elemen dalam copywriting. Antaranya adalah emosi, antaranya adalah guarantee, antaranya adalah skeptical dan sebagainya. Sebab dia ada banyak elemen yang kita boleh masukkan dalam copywriting yang boleh menangkap minda orang. Boleh it's like macam boleh menarik minat orang nak meneruskan baca apa yang kita tulis, dan akhirnya mereka scroll apa yang kita dah pernah up status kan. Yang paling penting adalah bukan mereka pernah baca apa status kita up, tetapi sejauh mana mereka engage dengan kita kan di online kan di medium online. Itu yang paling penting kan sebab bila kita nak berniaga dalam online, itulah benda-benda yang kita perlu ambil kira. Benda maksud kata engagement kan antara prospek dengan kita, antara follower tu kan orang luar dengan kita. So macam mana, so ilmu tu dia ada kan dia ada. Kadang-kadang kita ni beranggapan kita ada Facebook, kita ada handphone, smartphone ada ialah smartphone lah kan kita ada smartphone, kita ada produk kan kita ada sikit produk dan kita boleh jalan terus. No, tak boleh. Okay, memang tak boleh. Sebab copywriting sangat penting. Okay, copywriting sangat penting. Ilmu marketing sangat penting. Macam mana kita nak memarketkan barang kita. Okay, ilmu orang kata advertisement sangat penting. Macam mana kita nak advertise kita punya business kan atau kita punya produk. Kita kena ingat zaman sekarang orang dah cerdik. Orang tak suka pada iklan. Okay, orang tak suka pada iklan. Sebab kita pun tak suka orang buat iklan kat kita kan orang hantar iklan kat kita, kita pun tak baca kan orang itu ini apa semua kan, kita pun tak suka. Sesama juga dengan orang lain kan customer kita, orang lain pun tak suka kan nak belajar, nak beli ilmu lagi kan Waalaikumsalam. Alhamdulillah dapat juga kat udara.
Okay, so zaman sekarang ni kita kena ingat kan marketing dia kan ataupun cara pengiklanan sekarang dengan dulu memang tak sama. So ilmu marketing kita kena belajar. Ilmu nak buat iklan kena belajar. Janganlah harap-harap alah orang tu buat nampak je simple. Yes, nampak macam simple. Tengok copywriting orang kan kenapa sedap dibaca? Kenapa kita punya orang tak suka baca? Dia ada sebab dia. Mungkin sebab tu kena belajar, dan bila belajar kena praktis. Ingat ilmu, bila kita ada satu ilmu, kalau kita gunakan dengan sebaiknya kan insya-Allah dia akan jadi duit beribu. Tetapi kalau kita ada beribu ilmu, kita tak apply pun satu daripada ilmu-ilmu yang kita ada, dia tidak akan jadi sesin pun duit. That's why apa yang kita belajar terus kita kena praktis. Memang praktis dia takes time untuk kita jadi seorang pakar, untuk jadi perfect. Okay, memang tak mungkin akan terus perfect. Kan even nak buat live macam ni pun dulu Kak El pun tak pandai bercakap. Okay, pun sama juga. Tak pandai, tak berani, malu dan sebagainya. Tapi ingat practice make to be perfect. So kita kena practice. Jadi kan nak bagi tahu dekat sini, bila kata kita tak cukup ilmu, dia akan menjadikan kita makin merintih. Bila tengok orang lain berniaga online, pasal melambat-lambat. Bila tengok orang lain berniaga online kan sale beribu-ribu sebulan, puluh ribu, ratus ribu, tapi kita tak. Okay, tak belajar. Kita tak usaha untuk upgrade. Kita guna cara lama. So tidak boleh. Ingat dulu tulis di kertas. Sekarang tulis guna komputer kan komputer pun memang dah lama dah guna kan so ada banyak cara kan ada banyak cara. Even sekarang seminar pun online. Dulu seminar tu mesti kena fizikal. So nampak tak perubahan dia? Perubahan antara sebelum PKP dengan PKP ni kan, PKPB ini pun ada perubahan. Ini kan pula jika kita hanya bersandarkan ilmu kita yang beberapa tahun lepas. So kena ada ilmu, kena belajar, kena upgrade. Yang seterusnya kenapa kita kerap merintih? Sebab kita juga kan kita tak ada mentor yang betul-betul boleh guide kita. Tak ada satu mentor yang betul-betul boleh membantu kita, yang orang kata sesuai dengan permasalahan kita. So sebab tu kata bila kita nak berniaga kita kena ada mentor. Kan sebaiknya begitu. Kan Wak Imah kita nak belajar agama, Wak Imah kita nak mengaji, mesti berguru. Kan mesti berguru. Sama juga dengan kita nak berjaya bisnes online. Kan juga mesti berguru. Bila kita ada guru, insya-Allah kan insya-Allah kita boleh mengurangkan orang kata kita boleh mengurangkan error kan kita boleh mengurangkan error kita. Bila kita ada guru kan kita boleh dapat satu jalan yang shortcut. Bila kita ada guru, kita akan cepat dapat solution kan instead of kita meratap, menganggap itu sebagai satu masalah. Tetapi bila kita ada guru, masalah tu guru dia akan tukar kepada cabaran. So setiap cabaran ada solution dia. That's why penting sangat kita ada guru. Kan apa pun kan ada guru, ada ilmu. Yang paling penting kita kena usaha. Yang paling penting kena sabar kan kena sabar. Sebab ilmu ni kan kalau kita tengok orang buat kek tu senang je. Kan kalau kita tengok orang buat kek tu jadi je kan sekali buat jadi tak kan Kak El biasa buat kek kan mau 10 kali pun belum tentu lagi jadi. Bantat lah kan, hangus lah kan, keras lah kan macam-macam. Maksud kata nak bagi tahu, walaupun kita ada guru, walaupun kita ada ilmu yang upgraded kan tetapi practice, tetap kena practice, dan practice banyak kali baru boleh jadi. Yes, yang penting konsisten, jangan putus asa. Dan kena ingat orang berniaga majikannya adalah Allah. Mohon dekat Allah supaya kita dapat satu kefahaman, mudah memahami apa yang kita belajar, mudah kita orang kata buat kan bisnes kan dan sentiasa kena doa. Dan Imam Kak El pun doa, ya Allah kan aku nak sangat jadi kaya ya Allah. Sebab
bila kaya aku boleh jadi Muslim yang lebih baik kan sebab kepala aku dah tak fikir dah ya Allah pasal hutang-hutang ni. Ya Allah bantu aku jadi kaya kan bantu aku nak sangat jadi kaya. Aku nak sangat kemampuan bersedekah macam mana Nabi kan macam mana Nabi. Aku nak sangat ya Allah sedekah banyak macam mana orang-orang kaya yang soleh yang lain kan, macam mana Abdul Rahman bin Auf boleh sedekah banyak berjuta-juta harta. Aku nak juga macam tu ya Allah kan ya Allah jadikanlah aku orang yang kaya, kerana bila aku kaya hutang aku selesai, hidup aku bahagia, roh aku bila mati nanti tak tergantung ya Allah kan aku nak sangat pahala sedekah tu nanti akan jadi penyejuk kubur aku ya Allah kan so kena talk to Allah, kena cakap dengan Allah, kena jangan jemu minta dekat Allah kan Allah ni maha mendengar, dia sebenarnya maha mengetahui apa yang ada terkandung dalam hati kita. Tetapi bila kita statekan benda ni, maksudnya kita sebut dan kita hari-hari kita cakap, maksudnya Allah tahu kita bersungguh nak benda tu. Kerana Allah tahu, Allah tahu kita bersungguh-sungguh nak, sebab dia nak bagi kat orang yang bersungguh. Kenapa dia perlu bagi dekat orang yang tak bersungguh nak? Nanti sia-sia je harta tu, betul tak? Kerana orang tu tak nak makan nasi, tapi Allah bagi juga nasi kat dia, dia akan buang. Ibarat kata macam tu lah, dia akan buang punya. So lebih baik bagi kepada apa yang dia minta. Sebab tu kena berhati-hati dengan apa yang kita cakap, apa yang kita mohon, apa yang kita letakkan dalam kepala kita. So kita kena hati-hati sebab benda tu adalah doa. Okay, jadi Kak El rasa cukuplah setakat ni. Setengah jam dah perkongsian Kak El, InsyaAllah. Kerana jika ada yang nak tanya pasal mentoring kan macam mana nak berniaga dan sebagainya, boleh je PM PM Kak El. Boleh, InsyaAllah Kak El boleh bantu. Okay, sebab Kak El pun memang sekarang ni adalah sedang train the trainer. Kak El sedang train ramai sangat usahawan yang nak berniaga, yang orang kata apa, nak upgrade life daripada kehidupan biasa kepada kehidupan yang lebih baik, kepada orang kata apa, pun nak jadi pembayar zakat terbanyak di Malaysia. Juga Kak El tengah train ramai sangat usahawan yang memang nak jadi penyumbang sedekah yang banyak kan yang nak membahagikan orang tua mereka, yang nak hindarkan diri daripada kepanasan kubur. Ramai sangat, dan tim KL ramai orang yang macam tu. Okey, jadi sekarang ni KL memang giat untuk bantu mereka, dan doakan tim KL mereka yang sedang berusaha ni urusannya dipermudahkan ya. Okey, so terima kasih banyak-banyak kerana watching, dan jangan lupa share. Okay, jangan lupa share live ni kan jika kita rasa bermanfaat, dan moga ramai-ramai lagi sahabat kita dekat luar sana juga dapat manfaat. Okay, sama-samalah kita insyaAllah. Okay, jadi terima kasih kepada semua yang mendoakan arwah Ananda KL. Okay, semoga Allah saja yang dapat membalas segala jasa baik sahabat-sahabat yang KL sayang. Okay, alright, so terima kasih banyak. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.